Tuan-tuan dan puan-puan, satu masa dahulu apabila kita belajar tentang cara-cara melaksanakan solat, kita juga belajar tentang perkara-perkara yang boleh membatalkan solat. Apabila kita belajar, apabila ustaz-ustazah mengajar kita, apakah kita tuduh mereka ni sebagai tak ada kerja lain ke, sengaja nak batalkan solat orang saja ke? Demikian juga apabila kita dulu belajar tentang puasa Ramadan, bagaimana untuk berpuasa dengan betul supaya puasa kita sah dan diterima oleh Allah kita juga belajar tentang perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Apabila kita belajar, apabila kita diajar, apakah kita menuduh kepada ustaz dan ustaz yang mengajar tu ini apa hal negatif sangat ni? Tak ada kerja lain nak batalkan puasa orang saja ke? Ataupun kita belajar dengan penuh penghayatan, kita ambil maklum supaya solat kita, supaya puasa kita benar-benar sah dan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beberapa hari yang lepas seorang sahabat telah menghantar saya melalui WhatsApp gambar sebuah artikel dalam uh, akhbar Utusan Malaysia, Utusan Malaysia bertarikh 13 Julai yang berjudul Benarkah Kubur Yun Penyembah Kubur. Okey, memandangkan ia adalah gambar WhatsApp taklah berapa jelas. Saya mencari-cari akhirnya jumpa di Facebook orang yang menulis artikel itu dan dapat saya baca dengan jelas ya. yang menulisnya ialah Ustaz Hairul Nizam dan tulisan beliau link saya bagi di bahagian description sila baca terlebih dahulu ya saya sendiri telah membaca beberapa kali dan saya mendapati ada beberapa perkara yang perlu diulas dan ada beberapa perkara yang perlu dikritik ataupun dipertanyakan ya. Jadi tuan-tuan puan, inilah saya melakukan video ini untuk mengulas, mengkritik dan juga mungkin bertanya tentang beberapa perkara ya. Ayuh kita mulakan. Pertama sekali, perenggan pertama. Beliau menulis kalimah kubur yun secara bahasa bererti mereka yang dinisbahkan kepada kubur. Maka dari sudut bahasa, golongan yang gemar menziarahi kubur boleh dinamakan sebagai kubur yun. Namun, kalimah kubur yun secara meluasnya pada hari ini diertikan kepada mereka yang didakwa menyembah kubur para wali dan orang-orang soleh lalu akhirnya pihak yang gemar menziarahi kubur, berzikir di kubur dan berdoa di kubur dianggap sebagai kuburiyut dengan maksud penyembah kubur. Namun, benarkah mereka penyembah kubur? Baik tuan-tuan dan -tuan puan, untuk perenggan pertama ini ayuh kita ulang kaji tentang sebab-sebab ataupun tujuan seseorang itu menziarahi kubur. Perkara ini saya sebut ulang kaji sebab sebelum ini telah saya jelaskan link di bahagian description ya. Baik, tujuan seseorang menziarahi kubur boleh dibahagi kepada tiga. Pertama, apa yang disebut sebagai ziarah sunnah di mana dia ziarah kubur atas tujuan dan dengan perbuatan-perbuatan yang selari dengan sunnah Nabi SAW. Apakah ia? Pertama, tujuan yang ini sangat penting, yang ini niat. Yang ini dia ziarah kubur untuk melembutkan hati, untuk mengingati hari kematian dan juga untuk mengingati hari akhirat. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, apabila dia sampai ke kawasan perkuburan, dia mengucapkan salam kepada semua warga kubur di situ. Dan yang ketiga, dia mendoakan kepada ahli kubur dia mendoakan kepada ahli kubur dia mendoakan kepada ahli kubur moga-moga Allah mengampuninya merahmatinya dan segala apa kebaikan yang lain. Ini disebut sebagai ziarah sunnah. Kedua, ziarah bida'ah. Apakah ziarah bida'ah? Apabila seseorang itu ziarah kubur dan dia membuat perkara-perkara baharu yang tidak ada dalam Al-Quran dan sunnah, bahkan dia melakukan perkara-perkara yang pernah dilarang oleh Rasulullah SAW. Apakah perkara-perkara baharu itu? Yang ini apabila dia menjadikan kubur itu sebagai masjid dia menjadikan kubur itu sebagai pusat ibadah. Tuan-tuan dan puan-puan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa hadis baginda telah melarang daripada mengambil atau menjadikan kubur sebagai masjid. Hadis-hadis tersebut dalam video yang telah saya sebutkan sebentar tadi ya. Saya tanda ulang balik nanti video ni jadi panjang sangat pula ya. Jadi ringkasnya baginda sallallahu alaihi wasallam di saat-saat akhir sebelum meninggal dunia antara wasiat beliau ialah Jangan menjadikan kubur baik kubur baginda maupun mana-mana kubur lain sebagai masjid Apabila disebut sebagai masjid ialah Apabila disebut sebagai masjid maksudnya ialah seseorang itu menjadikan kubur Umpama masjid di mana dia beribadah di kubur Sebagaimana seseorang itu beribadah di masjid Bererti dia solat di sana Dia berzikir di sana Dia berdoa di sana Dia beriktikaf di sana dan dia menggunakan kubur itu sebagai sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala padahal sekali saya sekali lagi saya ulangi perkara-perkara itu telah pun dilarang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan larangan yang sangat tegas dengan larangan yang sangat tegas ya tuan-tuan dan puan-puan sebagai contoh ya solat salah satu tempat yang kita dilarang untuk solat ialah di kawasan perkuburan Pengecualian ialah solat jenazah kerana solat jenazah tidak ada rukuk, tidak ada sujud. Tetapi mereka ni disebabkan mereka menjadikan kubur sebagai pusat ibadah, mereka solat di kubur. Sama juga mereka berzikir di sana, mereka berdoa. Mereka bukan saja mendoakan keampunan dan rahmat kepada ahli kubur, tetapi mereka juga mendoakan untuk diri mereka sendiri. Kemudiannya, Okey, tentang baca Quran ada khilaf, saya tak akan sebut di sini. Kemudian juga mereka menganggap kubur ni sebagai satu tempat yang diberkati, lalu mereka bertabaruk mengambil berkat daripada kubur tersebut. Khasnya kubur yang mereka dakwa adalah milik sekian-sekian orang soleh ataupun sekian-sekian wali ataupun nabi. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, ingat Apabila kita mengkritik kubur, kita tidak mengkritik ahli kuburnya tu. Kita bukan mengkritik syekh itu ataupun wali itu atau orang-orang soleh tu. Kita mengkritik apa yang dibuat oleh orang-orang hidup di atas kubur dia ya. Okey, jangan salah faham di situ. Baik. Bersebut tentang tabaruk ini, tuan-tuan dan puan. Tabaruk ini keberkatan ini adalah kebaikan yang melimpah ruah yang lagi berterusan. Ia dikurniakan oleh Allah Subhanahuwataala kepada insan ataupun tempat yang disebutnya sendiri dalam al-Quran dan lisan rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Adapun kubur-kubur yang didakwa ada keberkatan lalu mereka pun bertabaruk di sana, tidak ada dalil bahawa itu adalah tempat yang diberkati. Jadi kena bezakan ya. Jadi ini yang disebut sebagai ziarah bidah. Ah. Dan satu lagi tentang ziarah bidah inilah hati mereka ni memang tertambat, memang terikat dengan kubur Padahal yang dianjurkan ataupun ciri-ciri yang terbaik ialah hati kita ni terikat tertambat kepada masjid. Sama-sama kita tahu tentang tujuh orang yang diberi naungan oleh Allah Subhanahuwataala pada hari akhirat kelak di mana tidak ada naungan melainkan naungannya. Salah satu daripada mereka ialah seorang lelaki yang hatinya sentiasa tertambat, hatinya sentiasa terikat kepada masjid. The heart is attached to the mosque. But for them, the heart is attached to the grave. Mereka ni ingat kubur saja. Yang inilah yang disebut sebagai kuburion. Baik ziarah sunnah, ziarah bida'ah. Ketiga, kita ada ziarah syirik. Yang ini apabila orang tu pergi sana dan dia betul-betul sembah kepada ahli kubur itu dan di sinilah berlaku syirik. Macam mana berlaku yang syirik? Pertama, apabila dia istirahat, dia minta tolong daripada ahli kubur itu. Itu yang pertama. Yang kedua, apabila dia melakukan sembelihan kerana ahli kubur itu ketiga apabila dia menunaikan nazarnya kerana ahli kubur itu inilah yang disebut sebagai ziarah syirik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan apabila disebut kubur yun ia merujuk kepada dua jenis ziarah yang terakhir. Ziarah pertama yang kita yang disebut sebagai ziarah sunnah ia bukanlah kubur yun. Kubur yun ini adalah mereka yang menjadikan kubur sebagai pusat ibadah. Okey, semata-mata pusat ibadah belum lagi masuk dalam kategori syirik tetapi ia sangat dekat dengan syirik Lambat laun, lambat laun, sikit-sikit akan berlaku syirik Sebagaimana hadis Nabi SAW yang bermaksud aa, Seorang pengembala yang membawa kambingnya meragut rumput Berhampiran kawasan larangan Lambat laun, kambingnya akan masuk juga ke kawasan larangan Ya, Sila orang kaji hadis nombor 6 Daripada hadis 40 Imam An-Nawawi Yang bermula dengan apa? Yang haram itu jelas, yang haram... Yang halal itu jelas, yang haram itu jelas kan? Ha, sila ulang kaji. Jadi, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kembali kepada soalan uh, Ustaz Hairul Nizam. Benarkah kuburiyun penyembah kubur? Jawapannya tidak. Okey? Mereka itu, macam saya kata, melakukan ziarah bida'ah dan juga ziarah syirik. Oh, jadi, penyembah kubur ni yang, melakuku, yang melakukan ziarah syirik. Pun begitu mereka yang melakukan ziarah bida'ah Sikit-sikit-sikit akan menjadi juga penyembah kubur Lama lambat laun akan menjadi juga ziarah yang syirik okay? Meskipun saya kata yang penyembah kubur ni lah kategori ketiga Kategori kedua tetap juga dilarang Kerana terdapat hadis-hadis Nabi SAW yang sebegitu tegas melarang daripada melakukan ziarah kategori kedua ini ya. Sila rujuk, sila dengar hadis-hadis tersebut yang telah saya sampaikan dalam video yang saya maksudkan tadi. Jadi tuan-tuan apa ini secara ringkas tentang kategori-kategori ziarah kubur. Baik, kita teruskan ya. Menziarahi kubur adalah satu ibadah. Menurut Jabatan Fatwa Kebangsaan Mesir, menziarahi kubur bererti pergi ke kubur dengan tujuan untuk memuliakan si mati kerana orang mati yang diziarahi kuburnya akan senang dengan orang yang menziarahi atau dengan tujuan untuk men untuk berdoa di kubur si mati yang merupakan salah seorang nabi atau salah seorang wali Allah yang soleh supaya hajat orang yang diziarahi dikabulkan oleh Allah atau dengan tujuan untuk mengambil peringatan bahawa setiapnya hidup akan mati. Baik, nukilan daripada Jabatan Fatwa ini menyatakan ada tiga tujuan ziarah kubur. Pertama, apa? Memuliakan si mati. Kedua, supaya berdoa kerana doa dikabulkan oleh Allah di sana. Dan yang ketiga tujuan untuk mengambil peringatan bahawa setiap yang hidup akan mati. Antara tiga ni tuan-tuan dan puan-puan, agak-agaknya manakah yang berdasarkan hadis yang sahih? Tuan-tuan, bila kita bincang tentang kubur, tentang alam barzah apa, ia adalah isu akidah. Ia adalah isu alam ghaib. Kita hendaklah merujuk kepada hadis-hadis yang sahih, paling-paling kurang hasan bukan hadis daif, bukan hadis daif jidan, bukan hadis maudhu dan bukan juga hadis yang tidak ada asal usulnya. Baik, jom kita semak tentang tujuan pertama, memuliakan si mati kerana orang mati yang diziarahi kuburnya akan senang dengan orang yang menziarahinya. Baik. Kalau kita cari-cari ataupun apa yang saya cari-cari, paling-paling ada sebuah riwayat yang berbunyi Ana suma yakunul manjitu fi qabrihi iza ra'a man kana yuhibbuhu fi dunia. Okay, bergembira lah. Ataupun bersenang. Okay, mayat yang dalam kubur apabila dia melihat. Dalam satu lafaz lain, apabila dia melihat diziarahi oleh orang yang dicintainya ketika di dunia dahulu. Memang ada riwayat. Ada, ada riwayat. Tetapi, akan tetapi. Walau bagaimanapun, namun begitu saya cari-cari Riwayat ni ada, saya cari-cari sumbernya tak ada dan sanatnya tak ada. Maknanya sumbernya apa? Kitab asal yang meriwayatkannya dan bila tak ada kitab asal, kita tak jumpa sanat. Bila tak jumpa sanat, macam mana nak semak darjat hadis ini? Ia memang ada disebut dalam beberapa kitab tetapi sekadar yang saya semak menggunakan perisian Maktabah Syamilah tidak ada sumbernya tidak ada sanatnya. Jadi tak dapat nak disemak. Jadi sekadar pencarian saya menggunakan maktabah syarmilah, ia adalah hadis yang tidak ada asal-usulnya. Okey, tetapi mungkin tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, mungkin Ustaz Hairul dapat mencari sumbernya dan dapat menerangkan darjatnya, itu adalah sesuatu yang saya alu-alukan. Demikian juga satu bab yang agak, maaf, satu hadis yang agak masyur dalam bab ini ialah sebuah hadis yang berbunyi mamin rajulin, yamurru bi qabri rajulin kana ya'rifuhu fid dunya fa yusallimu alayhi illa arafahu wa radda alayhi tidaklah seseorang itu dia melintas kawasan kubur lelaki yang dikenalinya ketika di dunia lalu dia mengucapkan salam ke atasnya melainkan orang dalam kubur tu akan mengenali dia dan membalas salamnya Okey, hadis yang biasa juga kita dengar. Hadis ini riwayat Imam Ibnu Asakir. Al Okey, uh, Al-Khattabi dan Ibnu An-Najjar dan juga uh, yang seorang lagi ni tokoh ni Abu Al-Qasim Tamam bin Muhammad. Okey, Al-Junaidi Al-Bajili yang wafat tahun 414 Hijrah. Hadis ini jika dinilai oleh Syekh Al-Albani ia adalah hadis yang dhaif. Namun jika ada tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang mahu berbeza pandangan dengan penilaian Syekh Al-Albani bahawa hadis ini adalah sahih, sila kemukakannya. Setakat yang saya semak, hadis ini adalah da'if. Jadi ini dua hadis yang saya rasa mungkin tuan-tuan dan -tuan, puan-puan pernah dengar juga. Bahawa yang pertama, bila kita seseorang itu melintasi kubur, Uh, kubur seseorang yang dia kenali zaman dunia Zaman dia masih hidup dulu Lalu kita pun mengucapkan salam Orang tu pun dalam kubur Yang setelah pun meninggal dunia akan kenal Dan dia pun akan membalas salam Biasa dengar kan? Tetapi ia adalah hadis do'if Hadis yang kedua pula bahawa orang dalam kubur ini bergembira Okey? Apabila dia melihat orang yang dicintainya di dunia dahulu datang menziarahinya. Ia adalah satu hadis yang sekadar semakan saya adalah tidak ada asal usulnya. Jadi kenyataan pertama daripada Jabatan Mufti Kebangsaan Mesir ini bahawa saya bacakan balik ya. Tujuan untuk memuliakan si mati kerana orang mati yang diziarahi kuburnya akan senang dengan orang yang menziarahinya. Ha, ini kita tanya mana dalilnya? Yang ada paling dekat yang saya tahu dua tadi tu Yang kedua-duanya tidak boleh dijadikan dalil Kerana sekali lagi kita sedang bincang perkara akidah Kita sedang bincang perkara alam barzah Kita sedang bicara perkara gaib Maka hendaklah hadis yang sahih atau tau ataupun paling kurang hadis yang hasan bukan hadis yang tidak dikenali tidak diketahui asal usulnya dan bukanlah juga hadis yang dhaif ini bukan dalam bab fadhail amal ya ini bukan dalam bab keutamaan beramal tetapi kita sedang bincang bab akidah bab alam ghaib bab alam barzakh ya okey kemudiannya tujuan kedua dengan tujuan untuk berdoa di kubur si mati yang merupakan salah seorang Nabi atau salah seorang wali yang soleh supaya hajat orang yang menziarahi dikabulkan oleh Allah. Okey, yang ini saya nak kupas. Kita kita letak tepi je, saya nak kupas kemudian. Baik, tujuan ketiga untuk mengambil peringatan bahawa setiap yang hidup akan mati. Yang ketiga ni ada dalil. Okey, baik. Hadis yang pertama, riwayat Hmm, Imam Al-Hakim okay? Riwayat Imam Al-Hakim bahawa Sekejap ha, Rasulullah SAW bersabda Kuntu nahai tukum an ziyarati An kuburi Ala fazuruha fa innahu yurithul qalba Wa tudami'u wa tudmiul aina wa Zakirul akhirah wa taqulu hujra ang dahulu aku pernah melarang kalian daripada menziarahi kubur akan tetapi sekarang ni ziarahlah kerana ia dapat melembutkan hati menitiskan air mata dan mengingatkan kepada hari akhirat akan tetapi janganlah berkata-kata perkataan yang keji ataupun batil. Hadis riwayat Imam Al-Hakim dalam kitabnya Al-Mustadrak dan dinilai Hasan oleh Syekh Al-Albani. Ha, ini ada dalil Tapi ingat Bukan sekadar untuk mengingati hari akhirat Tetapi juga untuk melembutkan hati Dan juga menitiskan air mata Kadang-kadang orang lelaki ni Air mata tak pernah keluar kan Dah tersumbat ke apa ke kan ha, Ini tujuan ziarah kubur yang sunnah Baik, dalam satu lafaz lain ia adalah untuk mengingat kematian. Tadi mengingat hari akhirat kan? Ialah untuk mengingat kematian hadis daripada sahih Muslim. Okey, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ziarah ke kubur ibunya lalu baginda menangis dan orang-orang di sekeliling baginda turut menangis. Maka baginda bersabda, aku pernah meminta izin Tuhanku untuk meminta ampun kepadanya. Namun aku tidak diizinkan. Aku pernah meminta izin kepadanya untuk ziarah kuburnya dan aku diizinkan. Maka ziarahlah kubur kerana sesungguhnya ia mengingatkan kalian kepada kematian. Fazurul qubura fa tuzakirul mauta. Okey, ini tujuan kubur. Jadi, kalau kita semak Kenyataan Jabatan Mufti Kebangsaan Mesir ini, setakat ini yang nombor tiga itulah yang betul pun begitu tak tepat. Sebab ada lagi ya untuk melembutkan hati, untuk menitiskan air mata, bukan saja untuk me menganggiti kematian tetapi juga hari akhirat. Okey. Macam mana Jabatan Mufti ni? Okey, baik. Saya nak bawa kepada poin yang paling penting ya, yang ini. Bolehkah para penziarah berdoa untuk kebaikan dirinya di sisi kubur orang soleh? Baik, tadi saya kata ziarah sunat kita mendoakan untuk si mati, untuk orang yang telah meninggal dunia, untuk ahli kubur itu agar Allah mengampuninya, Allah merahmatinya, okey. Sekarang ni bolehkah penziarah berdoa untuk kebaikan dirinya di sisi kubur orang soleh? Baik. Beliau menulis Menurut Jabatan Fatwa Kebangsaan Mesir lagi tindakan seseorang yang pergi ke tempat-tempat tertentu yang memiliki keberkatan yang diharapkan doa akan dikabulkan di situ adalah satu perbuatan yang disunatkan. Jabatan Fatwa Kebangsaan Mesir turut menyatakan bahawa antara tempat berdoa biasanya yang biasanya mustajab di situ adalah masjid dan kubur. Jadi tuan-tuan, ayuh kita fokus kepada statement ni ya. Tempat-tempat yang memiliki keberkatan. Tempat mana yang ada keberkatan itu? Sebab keberkatan ini sekali lagi adalah apa yang Allah SWT kurniakan. Kebaikan yang melimpah ruah lagi berterusan insan yang diberkati secara confirm ialah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab tu kita dapati para sahabat mereka berlumba-lumba untuk bertabaruk dengan baginda tempat yang confirm diberkati ialah Masjidil Haram ataupun lebih tepat Kaabah ha, sebab tu bila tawaf kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cium Hajar Aswad lambai ke apa ke dan kita pun dianjurkan cium kalau jauh sangat pun melambai tapi ada pun kubur tak ada dalil bahawa ia adalah tempat yang diberkati. Okey, kalau kubur Muhammad sallallahu yeah, alaihi wasallam ya, okey, tapi kubur yang lain-lain tu tidak ada dalil ya. Baik. Ke tempat-tempat itu -tempat doa akan dikabulkan di situ adalah satu perbuatan yang disunatkan. Kalau nak kata hukum sunat salah satu daripada lima kena ada dalil kan? Jadi apakah dalilnya? Tuan-tuan dan puan, di sini saya nak bawa perhatian tuan-tuan dan puan, puan tentang bilakah doa-doa kita ni dimakbulkan. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kalau kita mengkaji al-Quran ataupun khasnya hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, diterangkan waktu-waktu doa dimakbulkan. Diterangkan peristiwa-peristiwa yang doa dimakbulkan. Tetapi ada tak tempat di mana doa di situ dimakbulkan? Okey, waktu Waktu sujud, waktu tasyahud akhir sebelum memberi salam Waktu baki satu per tiga malam okay? Waktu Jumaat di penghujung ataupun di akhir waktu asar Dan sebagainya dan sebagainya Peristiwa ketika seseorang itu telah pun dizalimi Apabila dia sedang berpuasa, apabila dia hujan Bahkan hujan dan puasa ni pun boleh sebut waktu juga kan Tapi ada tak tempat? Ada Orang biasa sebut Multazam lah, Hijri Ismail lah apa ke. Betul ke? Ada dalil ke? Betul ke? Sebab bezakan antara tempat yang Nabi SAW pernah berdiri, berdoa di sana dengan tempat yang Nabi SAW sendiri anjurkan, sendiri tekankan bahawa inilah tempat yang bila anda berdoa akan dimakbulkan oleh Allah SWT. Ada atau tidak? Okey? Sebab bila disebut tentang tempat-tempat di Mekah tu Multazam ke belakang pintu lah Antara Haji Aswad dengan pintu Kaabah dan sebagainya sebagainya. Okey, yang sebenarnya ialah apabila saja seseorang itu melakukan haji, melakukan umrah, bila-bila masa ketika dia sedang melaksanakan ibadah tersebut, dia boleh berdoa dan Allah SWT akan memakbulkan doanya tanpa terhad kepada tempat tertentu. Baik, hadisnya riwayat Imam Ibnu Majah dengan darjat yang hasan ya, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-ghazi fi sabilillah wal hajju wal mu'tamiru" wafdullahi da'ahum fa'ajabuhu wasa'aluhu fa'a'tahum Orang yang berperang di jalan Allah Orang yang melaksanakan haji dan orang yang melaksanakan umrah Mereka adalah tetamu rasmi Allah Allah memanggil mereka dan mereka menjawab panggilannya. Mereka meminta kepadanya dan Allah akan memberi permintaan mereka hadis hasan dinilai hasan oleh imam al-bushiri dalam misbah az-zujajah fi zawaid ibnu majah dan juga oleh syekh al-albani so sekali lagi dia bukan tempat tertentu di masjidil haram tu tak apabila orang tu pergi haji pergi umrah okey suasana itu bila-bila -bila masa saja dia berdoa Allah akan makbulkan doanya tanpa perlu terhad pada tempat tertentu. Demikian juga apabila orang pergi berperang, bukan tempat perang tetapi dia apabila dia pergi perang. Jadi ini merujuk pada apa? Nak kata peristiwa pun boleh, nak kata waktu pun boleh. Tuan-tuan puan, sejauh kajian saya dalam hadis-hadis yang sahih, sejauh kajian saya dalam hadis-hadis yang sahih, tidak diterangkan tempat yang dimakbulkan doa. Kenapa sedemikian? demikian? ia disengajakan kerana jika dikatakan adanya tempat maka manusia akan menjadikan tempat itu sebagai satu tempat yang suci lalu mereka mula mensyirik berlaku melakukan perkara-perkara yang syirik di tempat tersebut sebab itu tak ada tempat yang doa dimakbulkan yang ada ialah masa yang ada ialah peristiwa okey tempat setahu saya tak ada kalau ada tuan-tuan dan puan sila betulkan Okey jadi tempat tak ada sebab tempat apa orang akan mula beribadah di situ orang akan mula tawaf di situ orang akan mula sembelihan di situ orang mula bernazar di situ dan sebagainya sebagainya sebab tu tempat tidak ada yang ada ialah waktu waktu-waktu dimakbulkan doa dan juga peristiwa-peristiwa di mana doa dimakbulkan perkara ini ada saya jelaskan dengan lebih lanjut dalam buku saya soal jawab adab-adab berdoa jadinya apabila dalam artikel ini dikatakan bahawa tempat yang ini kubur adalah salah satu tempat dimakbulkan doa, jadi kita nak tanya mana dalilnya? Okey, baik. <coughs> Jabatan Fatwa Basaran Mesir turut menyatakan bahawa antara tempat yang doanya biasa mustajab di situ adalah masjid dan kubur. Ha, ini nak tanya kubur ni. Mana mari dalil? Ada dalil ke? Okey, tak apa. Kemudian pengarang menyebut ya para ulama' silam telah menyebutkan... Siapa ulama' tu? Para tu plural lah. Plural tu paling-paling kurang tujuh. Paling-paling kurang tujuh. Boleh ke? Okey, bagi siapa nama, siapa kitab, siapa rujukan Okey, para ulama' silam telah menyebutkan... bahawa kubur orang-orang soleh adalah antara tempat mustajab doa. Ya ke? Betul ke? Para ni plural lah. Banyak tu. Al-Imam Az-Zahabi Al contohnya dalam kitab Siyarung Alam An-Nubala... ketika menceritakan kisah Saidina Nafisa sekian-sekian-sekian telah berkata beliau termasuk daripada wanita-wanita soleh yang kuat doa adalah mustajab di sisi kubur beliau bahkan doa bracket juga adalah mustajab di sisi kubur para nabi dan orang-orang soleh okey afa uh, Nafisa binti Al-Hasan bin Zaid bin Saidina Hasan bin Ali sejak bila ni jadi dalil agama ya kalau kalau pun betul sanaknya sahih sebab Imam Az-Zahabi kurun ke-8 Hijrah yang ini mungkin kurun ke-3 Hijrah so ada 500 tahun 500 tahun tu sanaknya sahih kan nak dijadi, nak disandarkan kepada Nafisah ni kemudiannya andai ia sahih sejak bila seseorang yang benar, -benar Nafisah kita tidak meragui kemuliaan ataupun kesolehannya cuma apakah ia menjadi dalil agama sama juga al-Imam Ibnu Al-Jazari Pula dalam kitabnya Al-Hisin Al-Hasin telah berkata Pemakmulan doa di sisi kubur orang-orang soleh Telah diuji ke kesanannya Tuan-tuan dan puan-puan Andai ia benar Makbulnya doa di sisi kubur orang soleh bukan dalil agama Ia boleh jadi permainan syaitan Ia boleh jadi istidraj daripada Allah SWT Ia boleh jadi dakwaan kosong semata-mata Macam mana perkara ini boleh jadi dalil agama? Dalil agama kita nak bawa tentang hal akidah. Kita nak bawa tentang Allah akan memakbulkan doa. We are talking about Allah here. Kita sedang bercakap tentang Allah. Kita sedang mendakwa bahawa kita bila doa di sini Allah akan makbulkan. Bawa dalil pula Al-Quran. Bawa dalil daripada hadis yang sahih. Bukannya riwayat daripada kitab siara, siara Al alam mubalah. Daripada nafisah. Nafisah ni sejak bila menjadi dalil agama? Sama juga kitab al hisin Al-Hasin ni pemakbulan doa di sini ni. Experience, personal experience, pengalaman peribadi bukan dalil agama sebab pengalaman peribadi sekali, sekali saya kata boleh jadi permainan syaitan, boleh jadi istidraj, boleh saja dia saja-saja dakwa sebab dia nak nak menaikkan tok guru yang telah dikebumikan di situ, macam-macam kemungkinan dia ada. Yang penting ini bukan dalil agama. Di manakah disiplin agama pengarang ini? Baik, tak apa. Ah ada dalil, ada dalil. Okey, dalilnya yang dikemukakan ialah Surah Ash-Shura' ayat ke-22. Okey, yang bermaksud orang-orang yang telah beriman dan telah melakukan amal-amal soleh berada di dalam taman-taman syurga. Bagi mereka, apa saja yang mereka mahu di sisi Tuhan mereka, itu adalah kurniaan yang besar. Maka, Fadila al-Sheikh menyatakan bahawa apabila orang yang masih hidup, Berdoa di kubur orang soleh yang telah meninggal dunia dalam keadaan kubur mereka adalah taman-taman syurga sekiranya orang soleh yang telah meninggal dunia tersebut memohon kepada Allah agar Allah memakbulkan permintaan orang yang berdoa nescaya Allah akan memakbulkan doa tersebut kerana segala permintaan orang-orang soleh di taman-taman syurga akan dikabulkan oleh Allah. Jadi ringkasnya yang nak dibawa oleh pengarang ini ialah Berdasarkan ayat 22 surah syurah Bahawa kubur orang-orang soleh ni Ialah taman syurga tau Kubur tu ialah taman syurga Jadi kira bila kita berdoa di situ Okey Dan kemudian kita minta pula Orang soleh itu untuk berdoa kepada Allah Maka akan dimakbulkanlah doa kita itu Baik Mari kita rujuk surah syurah Surah yang ke-42 Ayat nombor 22 Kita mulakan daripada permulaan ayat di mana Allah SWT berfirman taru zalimina mimma kasabu wa huwa waqi'um bihim uh, engkau melihat orang-orang yang zalim ini ketakutan, kebimbangan terhadap apa yang telah mereka kan, mereka lakukan dan mereka ni telah tetap dalam uh, azab ataupun ketetapan Allah. Kita buka mana-mana kitab tafsir akan menerangkan bahawa ini berlaku pada hari kiamat. Okey, kemudian dilanjutkan sementara orang-orang yang zalim ni, mereka dalam suasana ketakutan. Suasana mereka ni diazab. Pada waktu yang sama, orang-orang yang beriman dan beramal soleh pula. Mereka dalam keadaan macam mana? Barulah Allah sambung. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ fi raudatil jannati lahum ma yashauna inda rabbihim zalika huwal fadlul kabir jadi ayat ni keseluruhannya merujuk kepada hari akhirat ia bukan menunjukkan bahawa kubur itu adalah taman syurga Bahawa yang ditunjukkan di sini Orang-orang yang beriman dan beramal soleh Akhirat kelak mereka akan masuk ke syurga Ke taman-taman syurga Berbanding, compare dengan orang-orang yang zalim Mereka ini dalam suasana ketakutan Terhadap kesalahan-kesalahan yang telah mereka lakukan di dunia itu Dan mereka itu sedang di azab seksa yang akan menimpa mereka Bukalah mana-mana kitab tafsir akan disebut kalau kita rujuk pada permulaan ayat ini merujuk kepada hari kiamat. Secara khususnya tafsir At-Tabari ketika membicarakan rangkap kedua yang ini yang bermula dengan walazina amanu wa amilus solihati merujuk kepada hari akhirat dua kali dia sebut di situ merujuk kepada hari akhirat ia bukan merujuk kepada alam dunia sekarang ini sejak bila pula kubur menjadi taman syurga ini adalah penyalahgunaan ayat Quran tuan-tuan puan kita perlu marah di sini sebab ayat Quran betul tetapi penggunaan ayat Quran yang salah untuk menjustifikasikan satu perbuatan yang salah tuan-tuan puan ini juga disebut sebagai memaksa-maksa dalil tak ada dalil pun nak berkata tempat sebagai satu tempat yang dimakbulkan doa. Apatah lagi untuk berkata kubur tempat dimakbulkan doa. Dia tulis artikel. Tak ada dalil lah sekalipun. Yang dibawa ayat Quran ini. Kita buka kitab tasir. Ayat Quran ini merujuk kepada hari akhirat. Apa tulis macam ni? Kita kena marah sebab ini penyalahgunaan agama. Okey. Kemudiannya, Apabila Allah apabila disebut lahum ma yashau na inda rabbihim bagi mereka apa yang mereka kehendaki dari sisi Tuhan mereka okey mereka nak orang-orang soleh ini yang beriman dan amal soleh ini nak minta apa-apa Allah akan kurniakan sebab ini mereka telah pun menjadi ahli syurga. Okey katakanlah mereka nak minta untuk orang lain. Okey yang ini di syurga nanti bolehlah kita sedang bincang di alam dunia bukannya di syurga. Jadi Ah, okay. Baik, seterusnya. Jangan mudah mengkafirkan seorang Muslim. Baik, ini yang saya nak sentuh di bagian mukadimah tadi. Bila kita bincang, kita bila kita belajar tentang solat, kita belajar tentang puasa, kita juga belajar perkara-perkara yang membatalkan solat. Kita juga belajar perkara-perkara yang membatalkan puasa. Kita juga belajar perkara-perkara yang membatalkan wudhu. Sama juga orang yang pergi umrah haji. Akan belajar juga perkara-perkara sedemikian. -perkara bila kita belajar, bila kita diajar, bukanlah berarti kita ni suka-suka Ataupun ustaz tu bila ajar. Bukanlah berarti ustaz tu suka-suka nak membatalkan wudhu kita. Bukanlah ustazah tu suka-suka nak membatalkan solat kita tapi perlu diterangkan tentang ini amalan yang diterima, ini perkara-perkara yang boleh merosakkan amalan tersebut. Sama juga kita sebagai seorang Muslim, kita seorang seorang mukmin, kita belajar perkara-perkara yang mentauhidkan Allah, tetapi kita juga kena belajar perkara-perkara yang membatalkan iman. Kita juga belajar perkara-perkara yang merosakkan tauhid. Kita juga kena belajar perkara-perkara yang boleh mengeluarkan seseorang itu daripada Islam kepada kafir. Bukan kerana kita ni mudah nak mengkafirkan sesama Muslim, tetapi kita kena belajar supaya kita tahu apa-apa perbuatan yang boleh menyebabkan kita keluar daripada seorang Muslim menjadi seorang kafir. Jadi nak tak nak kita kena jelaskan dan sebagai seorang agama yang seorang agamawan yang amanah, yang jujur, yang bertakwa kepada Allah yang merupakan pewaris sunnah Nabi. Pewaris Nabi. Tanggungjawab anda ialah menjelaskan perkara ini kepada masyarakat. Bukannya spin, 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 bawa dalil tak kena, bawa majlis fatwa atau apa bendanya majlis fatwa untuk menjelaskan, untuk menjustifikasikan sesuatu yang sememangnya salah. Anda menulis artikel ni satu patah hadis pun daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melarang menjadikan kubur sebagai masjid, satu patah pun anda tidak kemukakan. Padahal anda menulis tajuk tentang kubur Yun. Di manakah tanggungjawab anda sebagai seorang muslim yang amanah, seorang ilmuwan yang amanah? wahai Ustaz Hairul Nizam. Okey, penulisan anda ini sendiri sesuatu yang sangat lemah. Okey, ada ruang saya tahu bila tulis untuk majalah, untuk uh, akhbar ruangnya terbatas. Gunakanlah ruang yang terbatas itu menjelaskan yang hak, bukannya untuk menjustifikasikan amalan yang telah terbiasa oleh sebahagian masyarakat kita. Di manakah hadis-hadis Nabi yang melarang daripada menjadikan kubur sebagai tempat ibadah? Di manakah perginya tu? Kenapa kamu boleh kemukakan ayat Quran yang tak ada kaitan langsung sebagai dalil untuk menyokong anda? Kenapa anda mengemukakan fatwa daripada satu tempat yang tak boleh semak ke fatwa tu betul kalau tidak? Kan? Saya bukan nak kata oh kalau fatwa Saudi boleh terima fatwa Mesir tak tak. Kalau fatwa Saudi pun, kalau Syekh Ibnu Uthaimin pun, Syekh Saleh Fauzan pun, Syekh Bin Bas pun apa, kita tetap tabayun, kita tetap semak, kita bukan sekadar menulis saja. Jadi tuan-tuan dan bapak, inilah satu tulisan yang saya kata perlu dikritik kerana ia bahaya membawa kepada bahaya yang lebih teruk lagi kerana ia menjustifikasikan amalan masyarakat kita sebahagian bukan semua yang memang mereka ini kuburiyun, yang memang mereka ini pada saat ini sekadar ziarah yang bida'ah tapi dibimbangi lambat laun akan masuk kepada ziarah yang syirik dibimbangi lambat laun akan menjadi penyembah kubur maka seorang agamawan seorang ustaz tanggungjawab dia ialah membimbing bukan suruh mengkafirkan tetapi membimbing mereka itu kepada ziarah yang sunnah berdasarkan dalil-dalil yang sahih berdasarkan dalil-dalil yang kita kata penjelasannya dalam kita kita mutabar kenapa apabila di bawah ayat 22 surah surah ni tak ada pun dalam tafsir at-tabari sekian-sekian dalam tafsir qurtubi sekian-sekian dalam tafsir ibn kasir ini dalil bahawa uh, kubur sekarang ni di dunia ialah taman syurga ada ke tidak tak ada kan jadi kita mesti marah dengan tulisan seperti ini jangan semata-mata kerana yang menulis itu pakai kopiah uh, menulis di utusan malaysia kita pun macam wah Okay? alright Tenang, tenang, tenang. Okay. Kita kena ada marah kerana agama. Bukan kerana isu peribadi, tetapi kerana agama. Kita kita marah kan bila ada orang di kelab komedi. Uh, konon hafal 15 juzuk, lalu dia buka pakaian. Dan apa Kita marah kan? Kita marah. Tuan punya kelab tu pun sendiri. Dia buat joke tentang agama. Kita marah kan? Kita juga kena marah apabila orang bicara agama dengan perbicaraan seperti ini. Baik. Satu perkara lain yang saya nak bawa pada perhatian tuan-tuan dan puan-puan ialah tentang manhaj ataupun metodologi dalam beragama. Sebagai seorang muslim, kita tak cukup sekadar muslim tapi kita mesti memiliki manhaj, mesti memiliki metodologi. Jabatan fatwa, mana-mana jabatan fatwa pun tak cukup. Kita kena lihat apa dalil yang dibawa oleh jabatan fatwa itu dan kita kena semak apakah dalil itu sahih ataupun tidak. Okey, bukan sekadar saya nak kritik Jabatan Fatwa Mesir tak, Jabatan Fatwa Saudi ke, Jabatan Fatwa uh, Jordan ke, Jabatan Fatwa Perlis ke, Negeri Sembilan ke, Selangor ke, mana ke. Kita mesti semak, tak boleh angguk samik na wa Setiap orang boleh berkata apa yang dia nak, tetapi hendaklah kita semak perkara tersebut. Okey, jadi manhaj yang betul ialah kita sentiasa menyemak apa dalilnya. Dia nak bawa satu konsep bahawa kononnya ziarah kubur ni memuliakan ahli kubur. Apa dalilnya tu? Okey, dia nak bawa satu konsep kononnya a kubur ni tempat dimakbulkan doa, tempat mustajabnya doa. Apa dalilnya? Tak ada dalil reject. Tak ada dalil reject ya. Jadi nampak penulis ni dia tak ada metodologi, dia tak ada manhaj yang jelas. Dia macam bercelaru. Asalkan Jabatan Fatwa Kebangsaan Mesir je, wow, boleh terima. Padahal kalau kita baca, kita semak, oi, oh, lain. Dia bawa pengalaman seorang orang-orang lain nama Nafisah ke nama kita sekian-sekian je. Oh, apakah itu menjadi dalil agama? Sejak bila pengalaman peribadi boleh menjadi dalil agama? Saya pun ada pengalaman sekian-sekian juga. Tak bolehlah share rahsia kan. Tapi apakah ia menjadi dalil agama? Tidak. Jadi kemudiannya bawa pula ayat Quran. Kenapa bersama ayat Quran tu tidak dibawanya? Imam Al-Qurtubi dalam kitab tafsirnya berkata inilah dalil bahawa kubur adalah taman syurga. Ah uh, Imam uh, Al-Baghawi dalam tafsirnya mengatakan bahawa inilah dalil bahawa kubur adalah taman syurga. Tak ada kan? Tulis macam itu saja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan kita kena tajam dalam membaca artikel-artikel seperti ini supaya kita dapat membezakan antara yang hak dan yang batil. Jangan semata-mata jika orang yang menulisnya itu ada suara ruak jawi kan? Ha tu ada gambar dalam dalam utusan tu. Ha, muka sekian-sekian, ada pakai kopiah, ada janggut sikit Kita pun, haa, samit na wa ta'ana Tak, tidak, kita mesti ada sifat menilai secara kritikal Okey, kalau kita fikir, misalnya, saya ulangi Hadis-hadis Nabi yang menerangkan tentang mustajabnya doa Merujuk pada masa, merujuk pada waktu, merujuk pada peristiwa Tidak merujuk kepada tempat Kalau ada, sila betulkan saya Okey, jadi tuan-tuan puan hari -tuan, ini sedikit ulasan saya memang ada yang saya kritik sikit marah sikit sebab saya marah orang tulis macam ni ya kalau kita mengkaji kitab-kitab ya -kitab, diterangkan bahawa umat-umat terdahulu pun syirik mula berlaku di kalangan mereka berkaitan dengan kubur bagi umat Muhammad juga Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menegaskan telah pun dengan tegas melarang untuk melakukan sekian-sekian ibadah di kubur kerana ia lambat laun boleh membawa kepada syirik. Jadi tulisan seperti ini adalah tulisan yang bukan saja patut dikritik tetapi adalah tulisan yang bahaya yang boleh membawa kepada syirik. Kita bukan suka-suka nak mensyirikkan orang kita bukan suka-suka nak mengkafirkan orang tapi tanggungjawab seorang agamawan ialah menerangkan apakah akidah mereka, apakah keyakinan mereka, apakah perbuatan mereka yang boleh membawa kepada syirik, yang boleh membawa kepada kategori penyembah kubur ya Baik, penulis yang sama ada artikel yang lain berjudul Syirikkah meminta bantuan orang mati? Itu insyaAllah ke lapangan nanti saya akan ulas juga. Baik, sudah pun 40 minit. Subhanakallahumma wabihamdika. bihamdika an la ilaha illa anta astaghfiruka wa tubuh ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.